Sejarah tetap menjadi sejarah. Tiada apa dapat mengubah sejarah yang telah berlaku, namun ianya tidak akan pernah dilupai. Perkhidmatan televisyen Malaysia pertama dilancarkan oleh Perdana Menteri Yang Teramat Mulia Tunku Abdul Rahman Putra yang juga Menteri Penerangan pada 28 Disember 1963. Ia dilangsungkan di studio sementara televisyen Malaysia di Dewan Tunku Abdul Rahman dalam Ampang, Kuala Lumpur. Pada peringkat awal pelancarannya, ia bersiaran 5.5 jam sehari atau 44 jam seminggu dengan tambahan masa siaran pada hujung minggu. 50% daripada rancangan yang disiarkan dibuat secara langsung dari studio, manakala selebihnya merupakan filem-filem sumbangan daripada filem negara dan lain-lain sumber luar. Pada 28 Disember 1978, Malaysia mencatat sejarah tersendiri apabila mengadakan pelancaran televisyen warna Malaysia yang merupakan satu lagi detik penting dalam sejarah penyiaran Malaysia. Ianya telah dilancarkan oleh Perdana Menteri Malaysia Tun Hussein On. Majlis bersejarah itu diadakan di Auditorium Besar Angkasa Puri. Majlis pelancaran yang dilangsungkan sepanjang genapnya 15 tahun usia televisyen Malaysia turut dihadiri beratus-ratus jemputan termasuk menteri-menteri kabinet, timbalan-timbalan menteri, ketua-ketua perwakilan asing dan pegawai-pegawai kanan Kementerian Penerangan. Dalam ucapan pada majlis tersebut, beliau berharap radio dan televisyen Malaysia RTM memainkan peranan penting dan bertanggungjawab untuk mengikis gejala-gejala yang cuba memisahkan perpaduan kaum. Pengenalan perkhidmatan televisyen warna Malaysia bukan sahaja dapat memenuhi citarasa penonton yang kian bertambah, tetapi juga dapat meningkatkan kualiti penerbitan rancangan. Di samping membeli rancangan-rancangan dari luar negeri, penerbitan di peringkat dalaman terus diperbanyakkan termasuk memperkenalkan pelbagai jenis pertandingan berbentuk muzik, bakat dan kuis yang melibatkan penyertaan penonton dengan hadiah-hadiah yang menarik. Rancangan seperti Juara Kugiran, Bakat Televisyen, Bintang RTM, Teka Ria dan sebagainya bukan sahaja popular kepada penonton, tetapi berjaya mencukir bakat dan melahirkan ramai artis terkenal. Dengan ini, saya dengan amat sukacitanya merasmikan pelancaran siaran berwarna TV Malaysia. Pusat Perenginan Genting Highlands menjadi pemegang lesen kasino yang pertama dan terakhir di negara ini apabila Kabinet Pimpinan Tunku Abdul Rahman yang bermesyuarat pada petang 28 April 1969 bersetuju meluluskan permohonan pengasas genting Lim Goh Tong mengendalikan pusat perjudian itu. Menurut buku My Story oleh Lim Goh Tong pada 2004, kejayaan memperoleh lesen kasino pertama negara itu ekoran beberapa patah ucapan yang menggalakkan daripada Tunku semasa beliau mengunjungi Genting Highlands buat pertama kali pada 31 Mac 1969 untuk meletakkan batu asas Highlands Hotel yang sekarang dikenali sebagai Timpak Hotel. Semasa berucap pada majlis berkenaan, Tunku menyatakan beliau terharu dengan usaha Lim Goh Tong membangunkan sebuah pusat peranginan di kawasan pergunungan tanpa sebarang bantuan kerajaan yang banyak menyumbang terhadap perkembangan industri pelancongan negara. Untuk mempercepatkan pembangunan pelancongan di kawasan terpencil itu, ujar beliau, kerajaan akan memberi pertimbangan yang menggalakkan jika Genting memohon untuk mengendalikan sebuah kasino. Menurut Goh Tong lagi, permohonan lesen kasino itu dihantar pada 28 April 1969 dan diluluskan 6 jam kemudian kerana secara kebetulan mesyuarat kabinet diadakan pada petang hari tersebut. Semasa mesyuarat kabinet itu membincangkan soal lesen judi itu, Tunku telah bertanyakan pendapat Menteri Dalam Negeri Tun Dr. Ismail Abdul Rahman tentang permohonan untuk mengadakan sebuah kasino di Genting Highlands. Tun Dr. Ismail lantas menyokong ura-ura itu kerana beliau berpendapat sebuah kasino yang berlesen akan membendung aktiviti-aktiviti perjudian di luar kawalan undang-undang dan akan mempercepatkan pembangunan industri pelancongan negara. Beliau juga berpendapat letaknya kasino di atas gunung akan lebih memudahkan mengawal soal keselamatan kerana hanya ada satu jalan masuk ke pusat peranginan itu. Lantaran tiada sebarang bantahan daripada anggota kabinet yang lain, maka lesen kasino itu segera diluluskan kerajaan. Melalui biografi itu, Goh Tong turut menyatakan beliau bernasib baik menghantar permohonan mendapatkan lesen kasino itu
sebelum peristiwa 13 Mei 1969 yang berlaku tidak lama kemudian. Beliau yakin kalaulah dia lambat sedikit menghantar permohonan, sudah tentu beliau tidak akan diberi lesen kasino di tengah-tengah keadaan politik yang sensitif ekoran peristiwa tersebut. Hal ini terbukti apabila suatu permohonan lesen kasino oleh pihak lain selepas peristiwa itu ditolak, sekaligus mengesahkan dasar yang dinyatakan oleh kerajaan bahawa lesen kasino tidak akan diluluskan lagi. Kisah putera sulung kepada Datuk Hussein bin Muhammad Taib, orang kaya Shah Bandar Pahang. Beliau dilahirkan pada 11 Mac 1942 di Pulau Keladi, Pahang. Beliau telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Melayu Pekan dan pelajaran menengah di Kolej Melayu Kuala Kangsar. Pada tahun 1939, memulakan kerjaya sebagai seorang pentadbir dalam Perkhidmatan Pentadbiran Melayu MES. Pada tahun 1940, telah dihadiahkan beasiswa untuk menuntut di Raffles College Singapura dan terus melanjutkan pelajarannya dalam jurusan undang-undang di Lincoln Inn London antara tahun 1947 hingga 1949. Sekembalinya ke tanah air pada tahun 1949, beliau dilantik sebagai pegawai pentadbir Malaya. Pada tahun 1951, beliau dilantik sebagai ahli tidak rasmi Majlis Undangan Persekutuan sehingga majlis itu dibubarkan pada tahun 1955. Pada tahun 1952, beliau telah dilantik sebagai Setiausaha Kerajaan Negeri Pahang dan dilantik sebagai Pemangku Menteri Besar Pahang pada bulan Februari 1955. Sebagai seorang tokoh politik yang berkaliber dan gigih, beliau dengan mudah memenangi pilihan raya persekutuan yang berlangsung pada bulan Julai 1955. Dengan kemenangan itu, beliau telah dilantik sebagai Menteri Pelajaran pada 9 Ogos 1955. Beliau adalah salah seorang anggota rombongan merdeka ke London pada bulan Januari 1956. Selepas negara mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957, Tun Abdul Razak dilantik sebagai Timbalan Perdana Menteri di samping memegang jawatan-jawatan yang lain. Sehingga 22 September 1970, apabila beliau menjadi Perdana Menteri menggantikan Tunku Abdul Rahman Putra yang bersara terus dari jawatan itu. Pada 14 Januari 1976, hari Rabu, beliau telah kembali ke Rahmatullah di London pada jam 6.30 petang waktu Malaysia. Berita mengenai pemergian Allahyarham telah disampaikan oleh Pemangku Perdana Menteri Dato' Hussein Onn ke seluruh negara melalui radio televisyen Malaysia. Allahyarham telah pergi ke London untuk menjalani rawatan akibat penyakit akut leukemia yang dihadapinya. Jenazah Allahyarham telah diterbangkan melalui penerbangan khas sistem penerbangan Malaysia dan kemudian dibawa ke kediaman Allahyarham di Seri Taman Kuala Lumpur sebelum disemadikan di Mahkam Pahlawan Masjid Negara. Tahukah anda, pada tahun 1983, buat pertama kalinya dalam sejarah negara, mempunyai dua negeri iaitu Perak dan Johor telah menyambut Hari Raya Aidilfitri lebih awal daripada negeri-negeri lain yang ada di Malaysia. Menurut sejarah, pada tahun 1983, sekumpulan nelayan telah ternampak anak bulan ketika mereka sedang menangkap ikan di lautan. Apabila naik ke daratan, berita tersebut mula tersebar dan kemudian ianya diakui sah oleh pihak marin yang bertugas di laut pada ketika itu. Akan tetapi, tiada rekod dan bukti khas untuk mengukuhkan kenyataan ini dalam menjadi permulaan kepada sambutan perayaan awal sehari di negeri Perak dan Johor. Desa-desa berita tersebut juga dikatakan telah tersebar hingga sampai ke pengetahuan mufti. Lalu, mufti mengatakan ia harus dimaklumkan terus kepada Tuanku Sultan kerana baginda mempunyai kuasa penuh dalam mengisytiharkan hari raya. Sehubungan itu, perkabaran tersebut telah dipanjangkan kepada almarhum Tuanku Sultan. Baginda yakin dengan berita tersebut dan mengarahkan semua jentera kerajaan negeri memaklumkan kepada semua rakyat di negeri itu melalui institusi kerajaan negeri, dan esoknya Perak dan Johor telah menyambut satu Syawal awal sehari dari negeri-negeri lain. Difahamkan Jabatan Penerangan dan pihak polis telah menggunakan pembesar suara untuk mengumumkan Hari Raya ke seluruh bandar dan pelosok kampung. Baginda dikatakan membuat keputusan demikian kerana yakin anak bulan yang dilihat oleh nelayan dan marin itu adalah betul dan sahih. Sejarah-sejarah negara seperti ini harus dipahatkan kepada generasi muda agar mereka tahu sejarah yang kelam tidak mampu diubah. Peluang yang ada adalah terus menghadapi realiti kehidupan dan tadbirlah negara dengan penuh jujur dan amanah. Sekian, terima kasih.